Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Kami mulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen esensi. Lautan Perdana Menteri ke UAE raih komitmen pelaburan berjumlah RM40.6 bilion antaranya oleh Abu Dhabi Future Energy Company PJSC Mazda yang akan melabur sehingga RM37.8 bilion. Syarikat itu bakal membangunkan projek tenaga bagi boleh diperbaharui dengan kapasiti 10 gigawatt di Malaysia. Sementara itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim menerima panggilan telefon daripada Putera Mahkota Arab Saudi, Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud pada Khamis. Antara dibincangkan hubungan dua hala yang istimewa termasuk peluang pembangunan kedua-dua negara. Selain itu, beberapa isu yang menjadi kepentingan bersama telah dibincangkan. Malaysia dan Arab Saudi menjalin hubungan diplomatik sejak 1961. Pelaksanaan rangkaian persendirian 5G Petronas memacu kerjasama dinamik antara kerajaan, sektor swasta dan akademia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadhilah Yusof berkata kerjasama itu akan melahirkan persekitaran inovasi yang berkembang maju. Selain membolehkan negara memanfaatkan keupayaan teknologi 5G yang lengkap, di samping menawarkan peluang usaha kerjasama untuk menggunakan sepenuhnya potensi teknologi ini. Malaysia berada pada landasan yang tepat mengorak langkah ke arah transformasi digitalisasi memanfaatkan teknologi 5G. Menteri Komunikasi dan Digital berkata ia sekaligus membantu meningkatkan hasil dan produktiviti organisasi seperti Petronas. Setakat September lalu, liputan rangkaian 5G di kawasan berpenduduk memecah 70.2% dan langganan 2.49 juta dengan kadar penembusan 7.4%. 19 pos kawalan sempadan baharu akan dibina di Sabah dan Sarawak menjelang tahun 2025, melibatkan peruntukan RM69 juta. Timbalan Menteri Pertahanan Andli Rahazahari berkata 4 daripadanya dijangka siap tahun ini, manakala 7 lagi tahun depan. Secara keseluruhan, penambahan 19 pos baharu itu akan melengkapkan 42 pos kawalan beroperasi. Bernas beri jaminan beras import yang dibekalkannya tulen dan selamat untuk orang ramai, sekaligus menyangkal dakwaan terhadap campuran beras plastik seperti yang tular di media sosial. Bernas sentiasa pastikan tahap pematuhan piawaian yang tinggi dan pemantauan kualiti ketat di setiap peringkat peroleh. Beras yang dibawa masuk dibekalkan dengan sijil pengesahan kualiti dan spesifikasi yang dipantau rapi dan telah ditetapkan kerajaan. Yang di-Pertuan Agong zahirkan ucapan tahniah kepada Eng Yen Yao dan S. Sivan Sanggari. Dua pemain squash negara itu telah menyumbang pingat emas pada Sukan Asia Hangzhou 2022 semalam. Ucapan sama turut dizahirkan Raja Permaisuri Agong. Yen Yao menewaskan pemain India manakala Sivan Sanggari menundukkan atlet Hong Kong. Tiga maut selepas motosikal ditunggang terbabit nahas jalan raya di Dungun Terengganu tengah malam tadi. Kemalangan berlaku di kilometer 333.1 LPT2 sebelum susul keluar Plaza Tol Pakar ketika 20 motosikal berkonvoi. Tiga yang lain turut cedera. Ketua Polis Daerah Dungun mengesahkan kemalangan berkenaan. Kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987. Jenazah tiga penunggang motosikal yang maut dalam nahas di LPT2 dekat Dungun tengah malam tadi telah dituntut keluarga. Jenazah ketiga-tiga mangsa dituntut pukul 1 tengah hari tadi di Unit Forensik Hospital Dungun. Terdahulu, proses bedah siasat selesai pukul 8 pagi. Kira-kira 100 ahli keluarga termasuk rakan mangsa hadir beri penghormatan terakhir di bilik mayat. Dua warga emas maut selepas kenderaan yang dinaiki mereka melanggar belakang sebuah lori di kilometer 365 Lebuh Raya Utara Selatan arah utara awal pagi tadi. Mangsa masing-masing berumur 83 tahun dan 76 tahun meninggal dunia di tempat kejadian. Ketua Polis Daerah Mualim berkata, siasatan awal mendapati kenderaan tersebut telah melanggar belakang lori yang sedang berhenti di hentian kecemasan. Seorang buruh warga Myanmar didakwa di Mahkamah Magistrat atas pertuduhan membunuh seorang penjual buah di Brickfields bulan lepas. Tiada pengakuan direkodkan daripada Shofi Hussein Fozo Rahman selepas pertuduhan dibaca di hadapan Magistrat Atikah Muhammad. Didakwa tertuduh membunuh Akau alias Yeo Chow Chong 26 September lalu. Mahkamah menetapkan 24 November ini bagi sebutan semula kes untuk mendapatkan laporan bedah siasat.
42 anggota penguat kuasa dan PDRM terlibat dalam operasi bersepadu beras putih tempatan di premis pemborong beras sekitar Selangor Khamis lalu. Operasi tersebut diketuai Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan melibatkan pengambilan sampel beras dan pengiraan stok fizikal beras dalam simpanan gudang. Kesemua sampel diambil mengikut prosedur penguatkuasaan yang ditetapkan sebelum diserahkan kepada Mardi untuk tujuan analisis. 25 premis perniagaan sekitar Ipoh diserbu menerusi Ops Dadu yang dijalankan sejak 2 minggu lalu selepas didapati menjalankan kegiatan perjudian atas talian. Ketua Polis Daerah Ipoh berkata pihaknya turut menahan seorang pekerja premis dipercayai sedang menjalankan kegiatan perjudian haram berkenaan. Kesemua premis dikenakan tindakan pemotongan bekalan elektrik TNB di bawah Seksyen 21A Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Pemilik kenderaan persendirian ditingkatkan supaya mematuhi peraturan pemakaian cermin gelap seperti diwartakan di bawah Kaedah-Kaedah Kenderaan Motor 1951 Pindaan 2019. Peraturan JPJ menetapkan kadar ketelusan cahaya atau VLT bagi cermin kenderaan yang dibenarkan adalah 70% bagi cermin hadapan kenderaan, manakala 50% bagi cermin tepi sisi kiri kanan pemandu dan 0% bagi cermin sisi bahagian belakang dan cermin belakang. 223 notis saman dikenakan terhadap pemandu dan pemilik kenderaan perdagangan kerana membawa lebih muatan. Ia hasil ops khas kenderaan perkhidmatan barangan yang dilakukan JPJ di sekitar daerah Pokok Senah dan Padang Terap. Pengarah JPJ Kedah berkata, selain lebih muatan, kesalahan lain yang dikesan termasuk membawa muatan secara berbahaya dan kesalahan-kesalahan teknikal pada kenderaan. Seorang pemandu yang bakal berkahwin 2 hari lagi disaman dengan 5 kesalahan dalam ops khas bersepadu kenderaan perdagangan malam tadi. Antara kesalahannya membawa kelebihan muatan, tidak mempunyai lesen kenderaan barangan atau GDL serta beberapa kesalahan teknikal lain. Pengarah JPJ Pulau Pinang berkata sepanjang tempoh 5 hari ops khas dijalankan, 1,457 notis saman telah dikeluarkan ke atas kenderaan perdagangan. Akibat terpedaya sindiket penipuan pelaburan dalam talian dan panggilan telefon, 3 individu termasuk 2 wanita di Johor berputih mata selepas rugi RM1.41 juta. Ketua Polis Johor berkata laporan polis dibuat ketiga-tiga bangsa berusia 36 hingga 46 tahun selepas mereka tidak menerima sebarang keuntungan dan wang yang dijanjikan. 8 warga asing termasuk seorang wanita Cina yang menyamar sebagai Muslim ditahan Jabatan Imigresen dalam operasi gempur pengemis di sekitar Bukit Bintang, Kuala Lumpur pada Ahad lepas. Ketua Pengarah Imigresen berkata kesemua yang ditahan berumur antara 8 bulan dan 78 tahun. Mereka kini ditahan di Depo Imigresen Semenyih untuk siasatan dan tindakan lanjut. 31 warga asing yang menyalahgunakan pas lawatan sosial dengan terlibat kegiatan tidak bermoral ditahan di sekitar Johor Bahru, Johor. Pengarah Jabatan Imigresen Johor berkata tangkapan dibuat hasil serbuan di beberapa premis urut reflexology dan spa di daerah itu. Tindakan diambil mengikut Seksyen 6-1-C, Seksyen 15-1-C. Juga Peraturan 39-B, Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Inisiatif bantuan subsidi pembelian tiket penerbangan untuk pelajar universiti awam kini diperluas kepada pelajar politeknik dan kolej komuniti serta pelajar matrikulasi dan IPG bermula hari ini. Selaras dengan itu, para pelajar yang boleh membuat semakan kelayakan melalui laman sesawang Kementerian Pengangkutan. Sebanyak RM300 akan diterima secara kredit Shell yang untuk membeli tiket. Tarikh akhir penebusan tiket pada 31 Disember ini. 700 tan metrik beras putih tempatan dan import mampu diedar di seluruh Perlis setiap bulan oleh 5 pemborong berlesen. Exco berkaitan memaklumkan simpanan beras tidak melebihi had yang dilesenkan iaitu antara 100 hingga 200 tan metrik sebulan. Bekalan beras putih tempatan juga dijangka terus meningkat berikutan musim menuai padi telah bermula. Justru isu kekurangan bekalannya dapat diatasi dalam masa terdekat.
Dasar franchise negara akan diperkenal bagi memperkasa pembangunan industri itu menjadikan Malaysia sebagai hub perniagaan franchise di Asia Tenggara. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, KPDN perlu bekerjasama dengan MFA bagi memastikan sasaran negara itu dapat dicapai. Selain itu, beliau turut mencadangkan MFA dan pihak berkaitan menganjurkan persidangan franchise ASEAN memandangkan Malaysia akan menjadi host bagi persidangan ASEAN tahun depan. Posisi UAE selaku rakan dagang Malaysia di Asia Barat mampu meningkatkan peluang perdagangan dan pelaburan kedua negara. Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menjelaskan UAE adalah pelabur terbesar di Malaysia dengan nilai dagangan mencecah 1.48 bilion ringgit. Kedudukan UAE sebagai kedua terbesar dalam kalangan negara anggota OIC juga signifikan sebagai laluan negara menembusi pasaran di rantau ini. Rezerv antarabangsa BNM berjumlah $110.1 bilion Amerika setakat 29 September lalu. Paras tersebut memadai untuk biayai 5.1 bulan import barangan dan perkhidmatan serta satu kali jumlah hutang luar negeri jangka pendek. Kenyataan Bank Pusat memaklumkan paras rezerv turut ambil kira perubahan suku tahunan bagi penilaian semula pertukaran asing. Lembaga Pengarah Malaysia Airports Holdings Berhad (MAHB) memaklumkan pengunduran Datuk Seri Iskandar Mizal Mahmud sebagai pengarah urusannya berkuat kuasa 24 Oktober ini. MAHB menerusi kenyataan menjelaskan Ketua Pegawai Kewangan Kumpulan Muhammad Rastam Shahrom akan mengambil alih peranan sebagai pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan berkuat kuasa 25 Oktober tahun ini. Prima Kongsi Amalan Terbaik Sektor Perumahan dan Kejayaan Membangunkan Kediaman Mampu Milik Berkualiti pada sesi lawatan delegasi dari Benua Afrika. Kedua-dua pihak saling bertukar pandangan berkaitan fasiliti pembiayaan perumahan, perancangan bandar dan penggunaan teknologi dalam projek perumahan. Lawatan diadakan sempena program kerjasama teknikal Malaysia. Gempa bumi magnitud 6.3 dan 5.3 yang melanda barat Nepal pada Selasa lalu mengorbankan satu nyawa dan mencederakan 17 orang. Kejadian berlaku di daerah Bajhang turut menyebabkan kerosakan harta benda dan jalan raya. Sebelum ini, Nepal pernah mengalami gempa bumi kuat pada 2015 yang mengorbankan hampir 9,000 orang dan memusnahkan seluruh bandar utama negara itu. Dua individu yang terlibat dengan insiden pengeboman di hadapan bangunan kerajaan Turki di Ankara disyaki memasuki negara itu melalui Syria. Jelas Menteri Luar Turki, Parti Pekerja Kurdistan bertanggungjawab atas serangan tersebut yang berlaku pada Ahad lalu. Dalam insiden itu, dua anggota polis cedera. Insiden kebakaran dan banjir yang telah menjejaskan sebahagian pantai timur Australia terutamanya di New South Wales dan Victoria. Menurut Biro Meteorologi Australia, banjir kilat dijangka melanda di bahagian timur laut Victoria. Di New South Wales pula, kebakaran telah memusnahkan hutan seluas 5,200 hektar berhampiran bandar Bermagui, kira-kira 300 km dari barat daya Sydney. Pihak berkuasa di Banjarmasin, Kalimantan Selatan menetapkan status bersiap sedia untuk darurat jerebu akibat kebakaran hutan dan tanah sehingga 30 Oktober ini. Ia berikutan keadaan jerebu di lokasi tersebut semakin teruk dan menjejaskan kesihatan penduduk. Pihak berkuasa Banjarmasin turut melakukan penyelarasan bencana jerebu kebakaran hutan. Pelancong dari China khawatir untuk melawat Thailand selepas kejadian tembakan di sebuah pusat beli belah di Bangkok yang mengorbankan tiga nyawa. Ia mengubah persepsi rakyat China terhadap soal keselamatan. Rakyat China menyumbang hampir 60% jumlah keseluruhan pelancong di ke Thailand. Kanta 744 berakhir di sini. Ikuti berita perdana selepas ini bersama Azam Hussein dan Margaret Gambang untuk paparan lebih komprehensif. Malaysia Melading, tekad perpaduan penuhi harapan.